Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita pagi Sarawak edisi Sabtu 12 Februari bersama saya Muhammad Azizi Rahim. Rang Undang-Undang RUU Perlembagaan Pindaan 2022 merangkumi pindaan kepada Perkara 1-2, 160-2 dan 161A-6 dan 7 Perlembagaan Persekutuan berkuat kuasa semalam setelah mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah dan ia diwartakan sebagai Akta Perlembagaan Pindaan 2022 atau Akta A1. Dalam sidang media di Kuching, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar memberitahu pindaan tersebut bermakna Perjanjian Malaysia 1963 MA63 kini telah dimasukkan ke dalam Perlembagaan Malaysia dan boleh dirujuk serta digunapakai bagi menuntut hak-hak berkaitan Sarawak dan Sabah. Menurut beliau, penguatkuasaan Akta A1642 adalah satu komitmen Kerajaan Persekutuan terhadap MA63 khususnya berkaitan Perkara 1-2, 160-2, Perkara 160 Perlembagaan Persekutuan bagi menjelaskan lagi kedudukan negeri-negeri di Malaysia selaras dengan perkara-perkara yang tersurat dan tersirat dalam MA63. Tambahnya, pindaan kepada Fasal 6 dan 7 Perkara 161A Perlembagaan Persekutuan pula adalah memperuntukkan bahawa ras yang dikira sebagai ras asli bagi Sarawak seperti yang diperuntukkan dalam Undang-Undang Negeri. Justeru ini membolehkan definisi ras asli di Sarawak boleh ditentukan sepenuhnya oleh Kerajaan Sarawak melalui perundangan negeri sendiri tanpa dan tidak tertakluk kepada peruntukan Perlembagaan Persekutuan. Dengan menjadi undang-undang ini, kerajaan negeri terserahlah kepada kerajaan negeri Sarawak untuk memindahkan undang-undang negeri Sarawak yang tertentu untuk melaksanakan bukan pasal perlembagaan negeri, pasal ras natif negeri Sarawak yang terkandung di bawah artikel ataupun perkara 161A bracket 6 dan bracket 7. Bracket 6 akan dipindah untuk supaya perkahwinan di antara natif dengan bukan natif negeri Sarawak boleh mengeluarkan anak yang natif. Dahulu ini Perlembagaan Persekutuan menentukan perkahwinan hanya di antara natif Sarawak saja boleh mengeluarkan anak natif. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi juga memberitahu kejayaan ini akan membuka ruang kepada Sarawak untuk menuntut hak-hak tertentu disenaraikan di bawah laporan Intergovernmental Committee 1962 sekaligus mengembalikan kedudukan Sarawak dan Sabah sebagai rakan sekutu semenanjung. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Muara Tuang, Dato' Idris Buang dilantik sebagai Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri DUN yang baharu. Istiadat angkat sumpah berkenaan disempurnakan di hadapan Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun PN Sri Abdul Taib Mahmud yang diadakan di Astana Negeri Sarawak semalam. Turut menghadiri majlis tersebut ialah Ketua Menteri Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dan Barisan Kabinet Negeri. Dato' Idris Buang, 68 tahun, merupakan seorang peguam, turut memegang jawatan sebagai Ketua Penerangan Gabungan Parti Sarawak dan juga Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu. Beliau menjadi ADUN Muara Tuang sejak menang kerusi tersebut pada tahun 2016 dan mempertahankan kedudukan tersebut pada pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri ke-12 dengan majoriti 6,237 undi. Beliau juga menggantikan ADUN Mulu Datuk Gerawat Gala yang kini menjadi Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri iaitu Buruh, Immigration dan Pemantauan Projek. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak akan terus bekerjasama dengan Persatuan Pemaju Perumahan dan Hartanah Sarawak, SHEDA dalam usaha mewujudkan lebih banyak rumah mampu milik di negeri ini. Menterinya yang juga Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian berkata, setakat ini jumlah rumah mampu milik yang dibina oleh SHEDA iaitu sebanyak 2,000 perumahan mampu milik setahun.
Jelas Dato' Sri Dr. Sim, usaha ini memudahkan kerajaan negeri untuk membantu golongan B40 dalam memiliki rumah dan dapat memberi diskaun perumahan kepada golongan belia negeri ini. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas majlis ringkas yang dianjurkan oleh Sheda di Kuching. Sementara itu, mengulas mengenai tren peningkatan kes COVID-19 yang mencatat 3 angka sejak beberapa hari lalu di Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim menasihati penduduk negeri ini supaya terus memantau kesihatan diri dan menjaga kesihatan diri serta keluarga selain mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan. Beliau juga menyarankan bagi yang belum mengambil dos penggalak supaya berbuat demikian untuk mengelakkan jangkitan virus yang lebih kritikal sehingga membawa kepada kematian. Penduduk di Kampung Bia Jabir, Jalan Puncak Borneo kini boleh menarik nafas lega apabila projek untuk membina jalan di kampung itu telah diluluskan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB. Menyatakan perkara itu, Timbalan Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi, Datuk Willy Mongin berkata projek jalan sepanjang 4 km itu akan dibina mengikut spesifikasi Jabatan Kerja Raya JKR R1 dengan kos siling RM24 juta. Ketika ini, KPLB dalam proses melantik JKR Sarawak sebagai agensi pelaksana selepas mendapat kelulusan pengecualian AP182 daripada JKR Malaysia. Projek itu adalah di bawah Rancangan Malaysia ke-12. Oleh itu, Datuk Willy yang juga ahli Parlimen Puncak Borneo berazam akan terus bekerja kuat untuk membawa lebih banyak projek berskala besar khas untuk rakyat di kawasannya. Sementara itu, dalam perkembangan lain, masalah sistem perparitan dan pembentungan di lorong tengah Kampung Siburan dijangka selesai tidak lama lagi. Projek itu adalah di bawah inisiatif Timbalan Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi, Datuk Willy Mongin yang mahukan projek itu dilaksanakan segera demi keselamatan serta kesejahteraan pengguna, khasnya masyarakat Tionghoa di kawasan Siburan. Datuk Willy berkata permohonan projek tersebut dilaksanakan melalui projek Mesra Rakyat Parlimen Puncak Borneo. Kerja pembinaan dijangka siap sepenuhnya dalam masa 3 minggu. Pengurus projek dan pembangunan Puncak Borneo, Halik Skuyong, telah membuat tinjauan ke kawasan berkenaan bersama-sama kontraktor yang terpilih. Jadikan amalan berikut sebagai norma dan kebiasaan baru dalam kita mendepani COVID-19. Amalkan kebersihan diri dengan kerap mencuci tangan menggunakan air dan sabun atau cecair pensanitasi tangan. Pakai pelitup sebab muka bila perlu keluar dari rumah. Sentiasa jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dengan individu lain ketika berada di kawasan tumpuan awam. Jangan bersalaman dan bersentuhan dengan orang lain. Dan seboleh-bolehnya, elak menyentuh mata, hidung dan mulut dengan tangan yang belum disanitasi. Amalan ini penting dalam kita menjalani kehidupan seharian agar rantaian COVID-19 dapat diputuskan. Kes baru COVID-19 di Sarawak semalam merekodkan sebanyak 214 kes baru dikesan di 17 buah daerah. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam laporan medianya memaklumkan daripada jumlah tersebut 211 adalah berada di kategori 1 dan 2. Sementara itu, 2 kes diklasifikasikan berada dalam kategori ketiga, iaitu jangkitan paru-paru, manakala 1 lagi kes memerlukan bantuan alat pernafasan. JPBN turut memaklumkan daerah Kuching merekodkan kes baharu yang tertinggi dengan 105, diikuti Miri 42 kes dan Sibu 33 kes. 14 daerah yang lain pula masing-masing melaporkan kes 1 digit. Dalam perkara itu, tiada penambahan kluster dilaporkan sekaligus menjadikan kluster yang aktif kekal 1 kes. Tiada kematian dilaporkan. Sementara itu, dalam kenyataan media sama, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN memaklumkan persetujuan terhadap keputusan Menteri Kanan Pertahanan pada 8 Februari lalu berkaitan pemansuhan prosedur operasi standard SOP, pemeriksaan suhu badan dan buku rekod mendaftar masuk ke mana-mana premis yang berkuat kuasa semalam.
Kenyataan JPBN itu juga menjelaskan merujuk kepada keputusan tersebut, pihak pemilik premis tidak lagi diwajibkan untuk menyediakan alat pengimbas suhu dan buku rekod daftar masuk di pintu masuk premis masing-masing. Namun check-in menggunakan aplikasi MySejahtera masih diwajibkan seperti biasa. Walau bagaimanapun, JPBN amat menggalakkan pemilik-pemilik premis sekiranya ingin meneruskan pelaksanaan pemeriksaan suhu dan penggunaan buku rekod daftar masuk di premis masing-masing. Saudara, sekian berita pagi Sarawak edisi Sabtu 12 Februari. Keluarga Malaysia, dos penggalak juga meningkatkan daya tahan bagi melindungi anda dari jangkitan varian yang membimbangkan. Dapatkan dos penggalak anda. Assalamualaikum, salam hormat dan jumpa lagi.